InsyaAllah kita buka kuliah kita pada pagi ini dengan sama-sama baca buku kitab Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtaniya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabina wa habibina syafiina wa zuhrina wa maulana Muhammad imamil muttaqin wa qaidatul mujahidin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yaumil. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala fi kitabil azim ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Sadaqallahul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hormati semua para penonton, para pendengar yang masih setia menunggu pada pagi ini. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia serta rahmat daripada Allah kita dapat bersama pada pagi ini untuk kita menyambung satu ataupun dua ayat lagi pada pagi ini daripada ayat daripada surat Yasin. Mudah-mudahan adanya perbincangan pada pagi ini sikit sebanyak akan dapat menambahkan kita, meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat yang kita lihat pada pagi ini itulah ayat ke-16, ke-16, ke-17, ke-18 dan ke-19 insya-Allah. Allah Ta'ala menyebut dalam surah Yasin pada auzubillahi minasyaitonirrajim, qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma 'alaina illal balagul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna 'adzabun 'alim. Qalu ta'irukum ma'akum a'izur kiltum bal antum qaumun musrifun. Sadaqallahul azim. Ayat ke-16, 17, ke-18 dan ke-19. Baik, kita lihat pada ayat ke-16. Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Qalu, mereka berkata siapa yang berkata? Itulah para rasul yang diutuskan. Dua orang rasul yang diutuskan. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Mereka berkata, Tuhan kami mengetahui sesungguhnya kami kepada kamu kami utuskan. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Mereka berkata sesungguhnya kami mereka berkata Tuhan kami mengetahui sesungguhnya kami kepada kamulah kami diutuskan. Jadi ayat ni nak menyebut pada kita tentang berkenaan dengan para rasul yang diutuskan. Itulah 3 orang rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka sendiri mengakui bahawa mereka itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Taala sendiri mustahillah, bukan Allah Ta'ala mustahil kan. Allah Ta'ala ni memang sifatnya kalam Allah Ta'ala ni manusia selagi mana hidup dalam dunia kita tidak boleh mendengar perkataan kalam Allah Ta'ala secara direct lah, kerana antara kita dengan Allah Ta'ala ni ada hijab.
Ada hijab antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita sebagai manusia biasa tidak akan mampu mendengar kalam Allah Subhanahu Wa Taala direct. Jadi yang memberitahu bahawa mereka diutuskan kepada kaum Antakiyah itu ialah Rasul itu sendiri. Jadi Rasul itu sendiri memberitahu mereka adalah utusan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Mereka berkata, Tuhan kami mengetahui sungguhnya kami kepada kamu kami diutuskan. Diutuskan untuk mengajak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tafsirannya, maka tiga orang tersebut menjawab dakwaan dan tuduh mereka dengan penuh keyakinan dan kepercayaan bahawa mereka memang Rasulullah. Seraya berkata, Tuhan kami lebih mengetahui bahawa sungguh kami benar-benar Rasul yang diutuskan kepada kamu. Al-Alusi mentafsirkan ayat Rabbuna ya'lamu. Rabbuna ya'lamu menunjukkan mereka meletakkan ilmu Allah sebagai saksi kepada kerasulan mereka. Mereka meletakkan ilmu Allah Ta'ala sebagai saksi kepada kerasulan mereka. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah Ta'ala lebih mengetahui di mana dan kepada siapa yang sepatutnya diberikan jawatan Rasul dan wahyu yang diberikannya. Surah Al-An'am. Jadi ayat ni ada kaitan dengan ayat inilah. Ayat daripada surah Al-An'am ayat 104 ni ada kaitan dengan surah Yasin ini, ayat 16 ini, yang mana Allah Ta'ala sendirilah yang lebih mengetahuilah siapa yang paling layak untuk dilantik sebagai Rasul ataupun dilantik sebagai Nabi. Kerana kalau manusia ini, pemikiran manusia terbatas. Jadi kita tak dapat mengetahui siapakah yang paling layak untuk menjadi Rasul. Kalau setakat menjadi ketua tu di kalangan manusia lebih tahulah mana yang layak untuk menjadi ketua. Tetapi dalam konteks berdakwah ini, yang mana satu kerja yang dilakukan tanpa upah. Satu kerja dilakukan tanpa upah. Kalau setakat sebagai pemimpin masyarakat dan sebagainya, ini biasanya kerja-kerja yang dilakukan ada upah. Ada gaji, ada allowance dan sebagainya. Ini tugas Rasul. Tugas Rasul satu tugas yang sangat berat. Kemudian tugas dilakukan itu tanpa upah, tanpa ganjaran. Ketika hidup dalam dunia ini, kerana ganjaran hanya disediakan di akhirat saja daripada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Ta'ala lah yang lebih tahu, yang lebih mengetahui siapa yang paling layak untuk diutuskan sebagai Nabi ataupun sebagai Rasul. Jadi apakah pengajaran daripada ayat ini? Pertama, pendakwah tak boleh berputus asa dan misi meneruskan kerja dakwah. Walaupun didustakan, ditohmah, dicemuh, digelar, dilabelkan dengan berbagai-bagai labelan, kan, dakwaan, kan, macam-macam cemuhan, makian dan sebagainya. Jadi pendakwah ni tugasnya dai, kan, dia tak boleh berputus asa. Kemudian Allah Ta'ala mengetahui siapa yang mulia sisinya. Jadi Allah Ta'ala lebih tahulah siapa yang paling layak dilantik sebagai Nabi ataupun Rasul. Kemudian yang ketiga, amaran keras kepada orang kafir yang menentang dan mempertikaikan ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kita jangan mempertikaikanlah ilmu Allah Ta'ala. Kalau kita mempertikaikan ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kan, sudah tentu kita menganggap Allah Ta'ala ini seorang yang sebagai Tuhan yang lemah dan sebagainya, yang tidak berkuasa atas segalanya. Sedangkan Allah Ta'ala itu berkuasa, bersifat kudrah, iradah, ilmu ayat dan sebagainya. Baik, kemudian kita lihat pada ayat yang ke-17. Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, wa ma alaina illa al-balagul mubin. Wa ma alaina illa al-balagul mubin. Dan tugas kami hanyalah menyampaikan perintahnya dengan cara yang jelas dan nyata. Mana tugas kami, mana tiada atas kami ini kecuali menyampai yang jelas dan terang. Inilah tugas para Nabi Rasul, menyampaikan risalah Allah Subhanahu Wa Taala, berdakwah, mengajak manusia
menyembah Allah Subhanahu Wa Taala dan menghindarkan diri pada penyembahan kepada patung berhala ataupun sesuatu yang tidak layak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana manusia ni memang suka mengambil sesuatu benda yang orang kata yang lain daripada lain untuk dijadikan sebagai Tuhan. Ada di kalangan manusia menjadikan matahari sebagai Tuhan, ada menjadikan bulan sebagai Tuhan, ada yang menjadikan bukit, gunung, kanang dan sebagainya sebagai Tuhan, ada menjadikan patung berhala sebagai Tuhan, ada menjadikan dewa-dewa dan sebagainya menjadikan sebagai Tuhan kepada mereka. Dan ada juga di kalangan manusia ni manusia menyembah manusia. Ada juga manusia menyembah manusia. Sama ada manusia yang disembah tadi minta supaya manusia lain menyembahnya, ataupun manusia yang disembah itu tidak pernah pun mengajak orang lain menyembah dia. Contohnya Nabi Isa AS. Nabi Isa dianggap sebagai Tuhan kepada pengikut dia, orang-orang Kristian. Sedangkan Nabi Isa tidak pernah pun menyuruh mereka untuk menyembah dia. Begitu juga dengan golongan-golongan tertentu ataupun orang tertentu yang ada dalam dunia ini yang mereka anggapnya sebagai Tuhan, sedangkan orang itu tidak pernah menganggap dia sebagai Tuhan, tak pernah menganggap sebagai Tuhan, tapi mereka menjadikan orang itu seolah macam ada kuasa luar biasa dan sebagainya, ada kelebihan lain dan sebagainya, jadi mereka menganggap mereka itu sebagai Tuhan. Baik. Jadi pengajian daripada ayat yang kedua ini, ayat yang ke-17, di mana nak menggambarkan pada kita sikap dan perangai mereka menyerupai sikap dan perangai orang-orang kafir terdahulu. Inilah sikap yang ditunjukkan oleh orang-orang yang engkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka mendustakan para nabi dan para rasul. Mereka menangkap, ada yang memukul, ada yang membunuh para nabi, seperti yang berlaku pada Nabi Zakaria alaihissalam. Nabi Zakaria dibunuh oleh orang-orang yang didakwah oleh Nabi Zakaria itu. Mereka tidak mahu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang kedua, ucapan mereka ma'anzalar rahman. Kemudian bukan itu. Jadi setelah perintah dan larangan itu kami sampaikan, maka apapun tindakan yang kamu ambil, ia bukanlah urusan kami. Sekiranya kamu menerima, maka bagi kamu kebahagiaan dunia dan akhirat. Tetapi sebaliknya, jika kamu menolak, kamu akan menerima balasan di akhirat nanti. Itulah peringatan yang diberikan oleh Rasul itu. 3 orang Rasul diutuskan oleh Allah Ta'ala kepada penduduk Antakiyah, di mana penduduk itu menolak ajakan mereka untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi para Rasul itu berkata, tugas kami ialah menyampaikan. Kalau kamu menerima apa yang kami sampaikan, kamu akan berbahagia di dunia dan akhirat. Tapi kalau kamu tidak menerima, maka azab Allah Subhanahu Wa Taala akan menanti kamu. Kemudian berkata Imam Fakhr Razi, ucapan ini wa ma alaina illa al-balagh akan mendorong golongan berakal di kalangan mereka berfikir tentang tugas rasul-rasul tersebut yang sanggup bersusah payah hanya semata-mata untuk menyampaikan kebenaran dan memberi peringatan tanpa menuntut sembarang ganjaran dan tidak berkehendakkan kepada jawatan. Inilah dia tugas para nabi dan para rasul. Tugas mereka menyampaikan dan mereka tidak minta pun apa-apa ganjaran. Tiada ganjaran yang akan disediakan kepada rasul ini di dunia. Di dunia tidak ada ganjaran apa-apa. Ganjaran mereka hanyalah akhirat sajalah. Hanya tu. Itu sebabnya yang mengikut di kalangan para nabi dan para rasul ini biasanya orang-orang yang miskin. Orang-orang yang miskin. Sedangkan orang-orang yang kaya, yang mereka punya harta kekayaan banyak, biasanya mereka gunakan kekayaan tadi untuk menentang ajakan para nabi dan para rasul. Ini berlaku dalam sejarah. Kepada nabi dan para rasul. Kemudian pengejaran daripada ayat, tugas rasul ialah menyampaikan dengan jelas segala titah perintah Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, hanya Allah yang berkuasa memberi hidayah dan petunjuk pada siapa yang dikehendaki. Sebagai firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wallahu ya'lamu bil muhtadin. Allah a'lamu bil muhtadin.
Sesungguhnya engkau ya Muhammad, kamu tiada mampu untuk beri taufik hidayah pada siapa saja di kalangan pengikut kamu yang kamu kasih. Tetapi Allah Ta'ala yang beri taufik hidayah. Wallahu a'lamu bil muhtadin. Allah Ta'ala lebih mengetahui siapa yang mendapat hidayah petunjuk untuk meluk Islam. Surah Al-Qasas ayat 56. Kemudian pada ayat yang ke-18, ayat ke-18 Allah Ta'ala menyebut dalam Quran dan surah Yasin, qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Lalu mereka berkata, golongan penduduk Antakiyah berkata, ataupun ashabul qaryah itu, inna tatayyarna bikum, sesungguhnya kami merasa nahas dan malang dengan sebab kamu. Ini tuduhan lah, tuduhan yang melulu yang diberikan kepada para rasul itu. Qalu, mereka berkata, inna tatayyarna bikum, sungguhnya kami merasa nahas dan malang yang berlaku pada mereka adalah disebabkan oleh rasul tadi. La illam tantahu lanarjumannakum, jikalau kamu tidak berhenti daripada mengajarkan dakwah, kan, mengajak beriman kepada Allah ini, lanarjumannakum, sesungguhnya kami akan merajam kamu. Kami akan merajam kamu, wala yamassannakum, dan kami akan merasakan pada kamu itu azab yang pedih. Mana kami akan seksalah kamu dengan azab yang pedih. Baik, apakah tafsirnya pada ayat ini? Walaupun rasul-rasul itu menyatakan bahawa mereka hanya menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala kepada para Nabi Rasul, disampaikan kepada mereka dan tidak menuntut apa-apa ganjaran dan bayaran, namun mereka tetap menolak, bahkan menuduh, mengancam dan mengugut. Inilah sikap yang ditunjukkan golongan-golongan kufar, golongan-golongan yang ingkar, golongan-golongan yang orang kata hati mereka itu keras, seperti batu. Pemikiran mereka itu pemikiran yang tidak terbuka. Jadi mana-mana yang didakwa, yang diajak oleh para Nabi Rasul, biasanya mereka akan menentang. Mereka akan menentang. Bukan saja mereka menolak daripada beriman, malah mereka menentang dan mempersiapkan segala yang ada pada mereka untuk merentang para Nabi dan para Rasul. Jadi Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, inna tatayyarna bikum, inna tatayyarna bikum, sesungguhnya nasib malang dan bala yang telah menimpa kami adalah disebabkan kamu, dan sekiranya kami ditimpa sebarang musibah adalah disebabkan kamu bertiga pembawa sial. Ini tuduhan yang melulu lah. Tuduhan melulu yang tidak berasas yang diberikan kepada para rasul yang diutuskan, iaitu 3 orang rasul tadi. Jadi mereka menganggap bahawa kejadian-kejadian musibah, malang dan sebagainya adalah disebabkan oleh rasul yang diutuskan tadi. Jadi mereka menganggap segala musibah itu adalah malang yang dibawa oleh para rasul tersebut. Ibnu Jauzi dalam tafsirannya Zadul Maisir menyatakan bala yang menimpa mereka ketika itu antaranya ialah kemarau. Kemarau yang berlaku selama 3 tahun. Kemarau berpanjangan. Berbayanglah tuan-tuan kalau berlaku kemarau, tidak ada air lah. Bila tak ada air, maka banyaklah orang kata akan berlaku kematian, tumbuh-tumbuhan mati, kan, kemudian ikan-ikan pun mati, kemudian orang kata binatang-binatang ternakan pun mati, dan manusia pun ada yang mati disebabkan oleh ketiadaan air, kan, ketiadaan air. Gitu. Jadi air merupakan satu benda yang sangat pentinglah kehidupan manusia. Dan dikatakan juga bahawa rasul itu berada di Antakya selama 10 tahun. Maka mereka menuduh rasul-rasul itulah yang menyebabkan bala bencana itu, yang kemarau yang panjang tadi. Lalu keburukan yang berlaku itu seolah keburukan itu dibawa oleh orang rasul-rasul tersebut. Lalu mereka mengancam dengan berkata, kan, la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum min azabin alim. La illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Mereka kata, kan, sekiranya kamu tidak berhenti
daripada menjalankan tugas yang kamu katakan itu, tentu kami akan merejam kamu. Dan sudah tentu kami akan merasai daripada pihak kami azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Inilah ancaman lah. Ancaman yang diberikan. Diberikan kepada golongan-golongan yang diberikan oleh golongan tadi kepada para rasul yang diutuskan. Mereka mengancam, mengugut dan sebagainya. Ada riwayat menyatakan para rasul itu ditangkap, diseksa dan sebagainya. Imam Mawardi dalam tafsirannya An-Nuqat wal Uyun mentafsirkan lanarjumannakum tadi dengan 3 tafsiran. Imam Mawardi dalam tafsirannya An-Nuqat wal Uyun mentafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala lanarjumannakum, sungguh kami rejam tadi dengan 3 tafsiran. Pendapat pertama menyatakan bahawa lanarjumannakum maksudnya lanarjumannakum bil hijarah. Lanarjumannakum bil hijarah. Sungguh kami rejam kamu dengan batu. Kami rejam kamu dengan batu. Ini pandangan pada Qatadah. Yang kedua, maksud lanarjumannakum maksudnya lanastumannakum. Lanastumannakum wa nu'zikum. Kami akan mencela dan menyakiti kamu dengan perkataan. Ini pandangan daripada Mujahid dan An-Naqas. Mujahid dan An-Naqas berpandangan bahawa maksud dengan lanarjumannakum tadi, maksudnya kami akan mencela kamu, menyakiti kamu dengan perkataan, dengan ucapan-ucapan yang tak senonoh lah, perkataan maki hamun dan sebagainya. Dengan tujuan untuk orang kata menyekat dakwah para rasul tadi. Kemudian pendapat ketiga menyatakan lanarjumannakum maksudnya lanaqtulannakum. Lanaqtulannakum, kami akan membunuh kamu. Ini pandangan daripada As-Saudi. Kemudian Fakhr Razi menyatakan ayat wala yamassannakum min azabun alim adalah keterangan daripada ayat lanarjumannakum. Kan? Ini pandangan daripada Fakhr Razi lah. Maksud dengan wala yamassannakum ini merupakan tafsiran kepada ayat lanarjumannakum. Maka maknanya mereka akan merejam dengan batu sampai mati atau merejam dengan perkataan sehingga melukakan ataupun menyiksa dengan siksaan berat sebelum membunuh para nabi dan para rasul ini. Inilah dia orang kata ancaman yang berlaku lah. Bukan sahaja ancaman ini berlaku kepada para nabi dan para rasul, malahan nabi-nabi dan rasul-rasul yang sebelum mereka pun dan selepas mereka pun sama juga. Kalau para rasul telah meninggal dunia dan wafat, maka aktiviti dakwah ini akan dilakukan oleh orang-orang Islam yang seterusnya, dengan para ulama, ahli ulama dan sebagainya, para dai-dai kan, orang-orang yang menyeru kepada beriman kepada Allah Taala ini biasanya kan mereka juga akan disekat. Kan mereka akan dibunuh, mereka akan diseksa, mereka akan ditangkap dan sebagainya. Kemudian berbagai sekatan-sekatan yang akan dikenakan kepada golongan-golongan yang mahu mengajak orang lain beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini berlaku setiap masa, tuan-tuan. Jadi apakah panjang daripada ayat ini? Pertama, tuduhan palsu tanpa hujah sering dilontarkan kepada pendakwah yang berusaha mengeluarkan manusia daripada kejahilan. Nampak? Tuduhan-tuduhan palsu, fitnah-fitnah dan sebagainya. Ini banyaklah berlaku. Kan sepanjang zaman. Kan banyak berlaku kepada golongan-golongan pendakwah inilah yang mengajak beriman pada Allah. Mereka akan disekat, mereka akan fitnah, mereka akan dituduh dan sebagainya. Mereka akan dipelekehkan. Mereka akan macam-macam lah ucapan-ucapan celaan-celaan. Biasanya akan diberikan kepada golongan pendakwah inilah. Atau sebabnya pendakwah mesti mempunyai sikap sabar di atas apa yang berlaku pada mereka. Kemudian yang kedua, pejuang dan pendakwah akan sentiasa berdepan dengan ancaman, ugutan dan siksaan. Para nabi lah yang paling berat mendapat ujian. Walaupun begitu, para pendakwah zaman sekarang ini mendapat ujian. Sesungguhnya ujian yang berlaku pada para nabi dan para rasul itu lebih berat lagi. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna min asyadin nas bala al-anbiya."
summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum inna min asyabin nas bala al-anbiya. Sesungguhnya manusia yang paling dahsyat menerima ujian dan musibah ialah para anbiya, kemudian para ulama selepasnya, kemudian para salihin selepasnya. Bila Nabi dah wafat, maka digantikan dengan para ulama, para sahabat, para pendakwah-pendakwah dan sebagainya. Mereka juga akan diugut, difitnah dan sebagainya, diancam dengan berbagai siksaan. Ada yang ditangkap, ada yang dibunuh dan sebagainya lah. Di seluruh dunia, tuan-tuan. Kemudian para ulama selepas, kemudian para solihin. Para solihin juga, mereka ada yang ditangkap dan sebagainya. Itu sebabnya Allah Ta'ala berikan satu kelebihan, mana sifat sabar kepada orang-orang yang disebutkan tadi lah. Jadilah para ulama dan sebagainya. Alhamdulillah. Kemudian pada ayat yang ke-19 Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, qalu ta'irukum ma'akum a'in zulkitum bal antum qaumun musyrifun. Qalu ta'irukum ma'akum a'in zulkitum bal antum qaumun musyrifun. Rasulullah itu menjawab, nahas dan malang kamu itu adalah sebabkan kekufuran yang ada pada kamu. Patutkah kerana kamu diberi peringatan dan nasihat pengajaran, maka kamu mengancam kami dengan apa yang kamu katakan itu? Kamu bukanlah orang-orang yang mahu insaf, bahkan kamu adalah kaum pelampau. Bal antum qaumun musyrifun, bahkan kamu ialah kaum yang melampaui batas. Jadi, apakah tafsiran pada ayat 19? Tafsirannya, maka Rasulullah itu menjawab tuduhan yang mereka lemparkan kepada mereka. Rasulullah tadi menjawab tuduhan golongan-golongan yang kufar ni, golongan-golongan tidak beriman tadi. Jadi para Nabi menjawab tuduhan-tuduhan. Rasulullah itu menjawab tuduhan-tuduhan tadi. Mereka berkata, ta'irukum ma'akum. Ta'irukum ma'akum. Nahas dan malang kamu itu ada bersama dengan kamu. Ia berpunca daripada kamu sendiri, bukan kami. Sebabnya adalah kerana kekufuran yang kamu lakukan. Kamu menyembah berhala. Dan dalam penyembahan berhala itu, itulah kamu menjadi malang. Fikiran kamu tertutup daripada kebenaran dan menjadi gelap gelita kerana kejahilan. Jadi para Rasul tadi menjawab, malang itu adalah pepunca daripada kamu sendiri, bukan daripada kami. Kami tidak bawa nasib malang pun. Yang bawa malang itu ialah kamu sendiri, kerana kamu tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Fikiran kamu tertutup. Imam Qurtubi mentafsirkan ta'irukum ma'akum, maksudnya a'malukum wa arzaqukum wa hazzukum min khairin wal syarri ma'akum wa ma zalika min sumina in asabakum su bima kataba alaikum. In asabakum su bima kataba alaikum. Imam Qurtubi mentafsirkan dengan ayat ta'irukum ma'akum, maksudnya a'malukum wa arzaqukum, amalan-amalan kamu, rezeki-rezeki kamu, wa hazzukum, dan bahagian kamu daripada min khairi wa syarri, daripada kebaikan dan keburukan, ma'akum, bersama dengan kamu. Ini jawapan daripada para rasul tadi. Mereka kata segala amalan kamu, rezeki kamu, bahagian kamu dengan kebaikan dan keburukan itu adalah bersama dengan kamu. Wa zalika min su'mina, bukannya daripada kejahatan kami, bukan daripada perbuatan kami. Kami tak buat jahat pun. Kami hanya mengajak kamu beriman kepada Allah. In asabakum su, jikalau ditimpa pada kamu untuk kejahatan, bima kataba alaikum, itulah pada barang-barang yang telah pun ditetapkan atas kamu. Semua itu telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala atas kamu. La'in zukirtum. Kemudian Allah Ta'ala sebut dalam Quran, la'in zukirtum. Maksudnya, patutkah setelah kamu diberi peringatan dan nasihat, kamu diajak untuk mentauhidkan Allah dan mengikhlaskan ibadah kepadanya, maka kamu mendakwa bahawa kami adalah penyebab dan nahas dan malang menimpa kamu. Lalu kamu memaki kami, menghina kami,
dan mengacam kami dengan apa yang kamu katakan itu. Nampak? Lain zukirtum. Dia kata, patutkah setelah kamu diberi peringatan, kamu diajak untuk beriman kepada Allah Ta'ala, mengajak beriman kepada Tuhan yang sebenar, bukan penyembahan kepada patung mahala dan sebagainya. Patutkah bila kami dah beri peringatan kepada kamu, kamu mengancam kami dengan berbagai ancaman? Patutkah kamu buat macam tu kepada kami? Itu jawapan yang diberikan oleh Rasul tersebut. Dan Rasul tadi juga berkata bahawa segala apa yang berlaku itu sesuatu benda yang telah ditetapkan oleh Allah Taala. Kemarau ialah satu benda yang telah ditetapkan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sebenarnya tazkirah ini beri manfaat di dunia dan akhirat kepada sesiapa sahaja yang mengambil pengajaran daripadanya. Bukanlah penyebab kepada nahas dan malang. Okay? Sebaliknya, siapa yang berpaling daripada peringatan dan nasihat, maka malang dan rugilah ia kerana dia telah menzalimi diri sendiri dan hatinya akan tertutup sehingga tidak nampak kebenaran. Dan Allah Ta'ala tidak menurunkan azab kepada suatu kaum melainkan setelah diutuskan para nabi dan para rasul. Bila para nabi dan rasul telah diutuskan dan golongan yang didakwah tadi menolak ajakan tadi, barulah Allah Ta'ala mengenakan azab kepada golongan yang engkar tadilah. Selagi mana tak diutuskan para nabi dan rasul, maka selagi itulah Allah Ta'ala tidak akan menurunkan azab pada kaum-kaum tertentu tadi. Kemudian Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, wa man azlamu man zukkira bi ayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah inna ja'alna fi qulubihim akinnatan ayyafqahuhu wa fi azanihim waqra wa in taduhum ilal huda falan yahtadu izan abada. Maksudnya, dan tidak ada yang lebih zalim daripada orang yang diberi peringatan. Tidak ada yang lebih zalim daripada orang yang diberi peringatan dengan ayat Tuhannya, fa'rada, kemudian dia berpaling, daripada apa yang diberi peringatan tadi, wa nasiya ma qaddamat yadah, dan lupa atas apa yang telah lakukan oleh kedua tangannya. Inna ja'alna fi qulubihim akinnatan, sesungguhnya kami jadikan pada hati mereka itu tutupan ayyafqahu, kan, supaya mereka dapat dan menghalang peringatan mereka daripada memahami, dan kami jadikan pada telinga mereka penyumbat menyebabkan mereka pekak, dan jika engkau menyuruh mereka kepada petunjuk, intaduhum ilal huda, maka dengan keadaan demikian mereka tidak sesekali akan beroleh hidayah petunjuk selamanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi begitulah. Mana setiap masa dan setiap zaman akan ada orang-orang yang engkar, akan ada orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang menolak ajakan golongan-golongan yang beriman kepada Allah Taala, terutamanya para nabi dan para rasul, kan, para pendakwah-pendakwah dan sebagainya. Kemudian Allah Ta'ala sebut dalam Quran, bal antum qaumun musyrifun, bal antum qaumun musyrifun, bahkan yang sebenarnya kamu bukanlah orang-orang yang menginsaf, sebaliknya kamu menjadi golongan pelampau. Bal antum qaumun musyrifun, bahkan kamulah menjadi golongan pelampau. Ini berlaku pada setiap masa dan setiap zaman. Jadi orang tidak beriman ini kepada Allah Ta'ala itulah golongan pelampau. Tetapi golongan-golongan tidak beriman tadi menganggap pula para pendakwah ini orang pelampau pula. Mereka menganggap golongan pendakwah ini golongan-golongan ekstrim dan sebagainya, golongan radikal dan sebagainya. Tapi sebenarnya yang radikal itu, orang yang orang kata yang pelampau itu, sebenarnya orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sikap degil dan perangai penduduk Taqiyah ini sama seperti kaum Fir'aun. Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, dia kata, فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةِ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَنْ مَعَهُ أَلَا إِنَّمَا طَائِرُهُمْ عِنْدَ اللَّهِ وَلَكِنَّ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Maksudnya, kemudian apabila datang kepada mereka kesenangan, mereka berkata, inilah pada hasil kami. Ini dakwaan daripada golongan-golongan yang engkar.
Apabila datangnya sesuatu kebaikan, mereka kata lana hazi. Inilah semua daripada hasil usaha kami. Contohnya kalau seandainya orang kata tanaman-tanaman mereka mengeluarkan hasil yang baik, jadi mereka berkata lana hazi. Ini adalah hasil pada usaha kami, bukan rezeki daripada Allah Taala. Mereka katalah wa in tusibuhum sayyatun yattayyaru bi Musa wa man mahu. Kalau seandainya mereka ditimpa oleh musibah, mereka kata ini adalah semua daripada perbuatan Nabi Musa. Ini adalah perbuatan Musa dan juga orang-orang bersama dengan Musa. Jadi mereka menuduh Musa menyebabkan berlakunya satu benda tidak elok kepada mereka. Ala innama ta'iruhum indallah. Ketahuilah sesungguhnya nahas dan barang mereka itu semuanya telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hasil daripada perbuatan mereka yang ingkar kepada Allah Taala. Walakinna aktsaruhum la ya'lamun, tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Apakah pengajaran daripada ayat yang ke-19 ni tuan-tuan? Pengajarannya pertama, nahas, malang, bala bencana, tiada keberkatan adalah perpunca bersikap dan perbuatan manusia yang melakukan perbuatan syirik, kufur dan juga mendustakan Allah Ta'ala dan engkar kepada arah-arahan dan juga perintah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, tazkirah dan nasihat bermanfaat, bukan mudarat. Tazkirah kan, kuliah, ceramah-ceramah agama dan sebagainya, kebanyakannya adalah memberi manfaat kepada manusia, bukan memberi mudarat. Kerana para ulama ini semuanya bekerja, kebanyakannya bekerja tanpa gaji. Kebanyakan bekerja tanpa gaji, walaupun ada juga yang diberikan gaji, jawatan dalam bahagian agama dan sebagainya, tetapi banyak juga di kalangan mereka tadi memang berdakwah lillahi ta'ala, kan, berdakwah kerana Allah SWT, mengajak manusia beriman kepada Allah Ta'ala, dan mereka tidak mengharapkan sesuatu balasan pun. Baik, itulah saja tuan-tuan perbincangan kita. Ada 4 ayat yang kita berbincang pada pagi ini. Mudah-mudahan dengan perbincangan kita pada pagi ini, insya-Allah sikit sebanyak akan dapat meningkatkan keimanan dan juga ketakwaan kita kepada Allah Ta'ala, dan sikit sebanyak dapat menambahkan ilmu kita, insya-Allah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Allahumma zidna ilman nafi'a wa yaqinan sadiqa wa 'ilman mutaqabbala wa rizqan halalan mubarakatan katsira wa siyan ya fatah ya alim. Nawalana qulubana bi nuri ma'rifataka wa aftahna bi arifin. Allahumma faqina bidin, Allahumma faqina bidin. Allahumma ja'al hadza jam'al marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Tahassanna bi izzati jabarut wa tasamna bi izzati malakut wa tawakkalna ala hayyil ladzi la yamut. Allahumma asrif anna hadzal waba wa qina syarrar rada wa najina minat ta'ni wa wal bala bi lutfika ya latif ya khabir innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.